Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS 6 November 2020. Saya Kharizari Afindi. Dan saya Malisa Sadi antara tajuk utama TVS malam ini. Apa yang ditunggu sudah pun tiba. Belanjawan 2021 selamat dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz di Dewan Rakyat pada Jumaat. Menurutnya belanjawan itu merupakan peringkat kelima strategi 6R yang dirangka berdasarkan tiga matlamat induk. Antaranya memfokuskan kepada kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan dan ketahanan ekonomi yang merupakan kesinambungan kepada pakej Prihatin yang dilaksanakan sebelum ini dengan pendekatan yang lebih bersatu sasar serta mengimbangi kewangan dengan aspek pembangunan antara wilayah dan bandar. Tidak kira walau di mana anda berada, hari ini ialah hari yang dinanti-nanti untuk diperdengarkan segala banyak perkabaran baik yang insya Allah membawa kelegaan kepada semua. Bantuan Prihatin Rakyat BPR dijangka bakal memanfaatkan seramai 8.1 juta orang dengan peruntukan sebanyak 6.5 bilion ringgit. Menteri Kewangan Tengku Dato Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz di dalam pembantangan belanjawan 2021 hari ini memberitahu jumlah berkenaan telah dipertingkatkan dari peruntukan 5 bilion ringgit sebelum ini di bawah bantuan sara hidup BSH. Pertama isi rumah berpendapatan bulanan kurang RM2,500 dan mempunyai seorang anak akan menerima bantuan sebanyak RM1,200. Manakala isi rumah yang mempunyai dua orang anak atau lebih akan menerima bantuan sebanyak RM1,800. Kedua, bagi isi rumah berpendapatan bulanan antara RM2,501 hingga RM4,000 dan mempunyai sehingga seorang anak bantuan BPR sebanyak RM800 akan disalurkan. Manakala isi rumah yang mempunyai dua orang anak atau lebih akan menerima bantuan sebanyak RM1,200. Manakala bagi kumpulan isi rumah berpendapatan bulanan antara RM4,001 hingga RM5,000 akan menerima RM500 bagi yang mempunyai sehingga seorang anak dan bantuan RM750 kepada isi rumah yang mempunyai dua orang anak atau lebih. Seterusnya bagi individu bujang berpendapatan RM2,500 ke bawah pula akan menerima bantuan RM350 dan had umur bujang yang layak adalah 21 tahun. Bagi membantu golongan yang hilang pekerjaan susulan COVID-19, kerajaan telah mengumumkan kemudahan pengeluaran simpanan daripada akaun satu kumpulan simpanan wang pekerja KWSP sebanyak RM500 bermula Januari 2021. Menurut Menteri Kewangan, pengeluaran ini dijangka akan meringankan beban kewangan kepada 600,000 ahli KWSP yang terjejas. Maka sebagai inisiatif keempat dan yang saya pasti dinanti, saya pasti dinanti-nantikan kerajaan mengumumkan kemudahan pengeluaran simpanan KWSP dari akaun satu secara bersasar sebanyak RM500 sebulan dengan jumlah sehingga RM6,000 untuk 12 bulan. Mengambil kira kedua-dua inisiatif air lestari serta kemudahan pengeluaran akaun satu, katanya lagi, jumlah keseluruhan pengeluaran tunai adalah sehingga rm ringgit. Tambahnya, keseluruhan bayaran bagi pengeluaran akaun satu pula akan melibatkan RM4 bilion. Ringgit. Sementara itu, kadar caruman minimum KWSP pekerja dikurangkan daripada 11% kepada 9% mulai 2021 untuk tempoh 12 bulan. Ini adalah bagi meningkatkan pendapatan boleh guna ini akan memanfaatkan pencarum KWSP dengan nilai inisiatif 9.3 bilion ringgit. Lagi perkembangan belanjawan 2021, kerajaan akan melaksanakan skim jaminan penjanaan pekerjaan atau lebih dikenali sebagai jana kerja melibatkan penyediaan 500,000 peluang pekerjaan baru bermula tahun depan. Kata Menteri Keuangan lagi, ini termasuk pelaksanaan pelbagai program peningkatan kemahiran dan latihan semula melalui perbelanjaan kerajaan yang berjumlah 3.7 bilion ringgit. Kadar purata pengangguran sejak 10 tahun lalu merekodkan 3.2% atau sekitar 500,000 penganggur. Berikutan pandemik COVID-19, ia telah meningkat kepada 5.3% atau 820,000 penganggur pada Mei 2020, iaitu tertinggi ya sejak 1989. Melalui pembukaan semula ekonomi dan pelaksanaan inisiatif prihatin dan penjana, kadar pengangguran telah turun kepada 4.7% pada Ogos 2020. Katanya lagi, kerajaan juga akan meneruskan usaha pengambilan pekerja di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso yang kini dikenali sebagai penjana kerjaya menerusi empat insentif dengan peruntukan RM2 bilion. ringgit. Apa yang pasti belanjawan yang dibentangkan oleh Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz mendapat respon positif dari rakyat khasnya golongan yang terjejas. I'm glad that this uh, belanjawan is uh, helping a lot of this small industry since a lot of this uh, food industry actually closed down because of this COVID situation. But luckily is this belanjawan uh, come in and help a lot of this small business. Huh? So I think this budget, Blaja One 2021, is very good for our very small business. During these COVID times, we all need uh, help, especially for all of us in the food industry, whatever industry you're doing. So this is a very good initiative from the government to help all of us. Bukan anaknya ke Bumi so and then make sure we can lose. And then senang dia tahu saluran sini kita nak apply. Dan apa semua. Just sebab kadang-kadang nak menbab nak murid duit tu eh. Si tahu sini. Kami orang nak nak ya, terpaksa pergi bertanya situ, bertanya situ. Tak, saya dah saya dah saluran dia. Ya, ah, macam kita mau tahu okey ada ada okey lesi ada bantuan untuk untuk SME nak minta ah, nak minta kan siapa anak ah, tu so and then lebih lebih time covid tu nak semua bisnes dah anaknya and then kita uh, perlulah ...capital-capital macam tu untuk kita nak ber, berdagang lah. Uh, so harapnya betul aja lah. Ha. Huh? Uh, salurannya lah. Jadi, ha, belanjawan ni sedih banyak dapat membantu uh, menjana ek ekonomi uh, negara lah. Uh, sebab sekarang uh, kita tidak dapat berharap pada ha, uh, perniagaan dari luar negara. Uh, contohnya macam industri pelancongan kan sekarang tengah slow, slow sangat kan. So uh, kami harap uh, apa-apa yang dirancang oleh kerajaan dapat membantu kita untuk menjana ekonomi dari dalaman. So, tiada siapa yang dapat membantu, melainkan sesama kita sendiri. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami. Lagi perkembangan berita dalam negeri. Sarawak melaporkan 18 kes positif baru pada Jumaat sekaligus menjadikan kes COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 960 kes. Kesemua kes berkenaan adalah 15 di daerah Kuching, 2 di Miri dan satu lagi kes di Semarahat. Bagaimanapun tiada kluster baharu dilaporkan pada Jumaat dan jumlah kluster yang masih lagi aktif kekal enam, kluster Greenhill, kluster Wisma Seberkas, kluster Bah Arnab, kluster Baki, kluster Seladah dan kluster Putra. Daerah Kuching kekal berstatus birah dengan jumlah keseluruhan seramai 135 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Sementara daerah Miri, Lundu dan Limbang pula kekal berstatus kuning. Ini menjadikan jumlah daerah yang berstatus merah ialah 1, 3 berstatus kuning dan 36 yang lain kekal berada dalam status hijau. Sementara itu beberapa ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sarawak telah mula melakukan ujian saringan COVID-19 yang diadakan secara pandu lalu di pekarangan bangunan DUN Sarawak yang bermula kira-kira pukul 9.30 pagi pada Jumaat Antara yang menjalani saringan ialah Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan dan Menteri Belia dan Sukan Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Dato Sri Fatimah Abdullah, Menteri Muda Pembangunan Tanah Adat Sarawak, Dato Roland Sagah Wiin dan Adun Balingian, Abdul Yakub Arbi. Terdahulu, Speaker Dun Sarawak, Dato Amar Muhammad Asfia Awang Nasar berkata, semua Adun, Ahli Kabinet dan mereka yang memasukkan di dewan persidangan termasuk speaker perlu menjalani ujian saringan Covid-19 pada Jumaat dan Sabtu. Tambahnya bangunan DUN Sarawak juga akan disanitasi sehari sebelum dan selepas tamat persidangan pada 14 November ini selain tempat duduk ADUN akan dipasang pemisah lutsinar. Persidangan DUN Sarawak dijadual berlangsung selama lima hari dari 9 hingga 13 November ini. Susulan ujian saringan awal yang diwajibkan oleh pejabat DUN Sarawak, ini respon ADUN Asajaya. Satu daripada prasyarat uh, dan SOP untuk berhadiri dengan negeri tim untuk kali ini. Saya rasa ya ini uh, apa yang telah dilakukan oleh pejabat uh, uh, dengan negeri adalah satu yang Masabah uh, dan juga baik kerana kita uh, berusaha untuk kalau dapatnya apabila ada perjumpaan ataupun masyarakat yang melibatkan ramai uh, orang, mesti ada uh, uh, apa yang dilakukan, SOP-SOP uh, seperti ini dilakukan. Baguslah saya melihatnya hmm, dan saya dapat melihat ramai juga yang akan uh, melalui proses ini untuk hari ini dan besok. Beliau ditemui selepas menjalani ujian calitan COVID-19 di perkarangan bangunan DUN Sarawak di Kuching pada Jumaat Baik, persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak yang akan bermula Isnin ini hanya membenarkan seorang petugas daripada setiap organisasi media untuk membuat liputan sebagai langkah mengurangkan risiko penularan wabak COVID-19. Ketua Seksyen Pengurusan Komunikasi Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Samuel Simon berkata keputusan berkenaan dibuat berikutan langkah kerajaan negeri mengehadkan jumlah kehadiran majlis sosial dan rasmi membabitkan perhimpunan orang ramai kepada 50% daripada kapasiti asal. Bagaimanapun bagi petugas media penyiaran, mereka dibenarkan untuk menghantar dua kru masing-masing, seorang wartawan dan juru kamera. Semua yang hadir dikehendaki melakukan pemeriksaan suhu menggunakan cecair pembasmi kuman, penjarakan fizikal diamalkan dan diwajibkan memakai pelitup muka. Dalam taklimat media berhubung tata cara persidangan DUN di sini yang turut dihadiri setiap DUN Sarawak Pele Peter Tinggom, beliau berkata pihak media tidak diwajibkan menjalani ujian saringan COVID-19 seperti Ahli Dewan Undangan Negeri iaitu ADUN atau petugas yang perlu berada dalam Dewan Persidangan. Bagaimanapun pergerakan petugas media hanya dihadkan di kawasan lobi dan bilik media di bangunan DUN sahaja. Pihak DUN Sarawak akan mematuhi segala prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN bagi memastikan persidangan kali ini bebas daripada COVID-19. Sarawak akan membentangkan kertas cadangan meningkatkan fasiliti saringan COVID-19 di seluruh negeri itu ke Kuala Lumpur Sabtu ini. Menurut Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN, Dato' Amar Douglas Uga Embas, operasi pengesanan kes aktif ACD di beberapa lokasi di Sarawak mendesak agar kapasiti saringan COVID-19 ditingkatkan. Jelasnya, Sarawak akan tingkatkan kapasiti saringan daripada 2,000 sehari kepada 5,000 sehari. So I appeal to Kuala Lumpur to assist us and I'm very pleased yang amat berhormat Perdana Menteri requested us immediately to present our case especially in upgrading our capacity to do testing. At the moment we have about 2,000 and we have a private sector tapi dalam hospital kerjaan cuma 2,000 satu hari. Our plan is to raise it to 5,000 a day throughout Sarawak. And... Baik, sementara itu Unggah mendedaskan beberapa bahagian di wilayah utara Sarawak seperti di Limbang dan Lawas turut mengalami isu kekurangan fasiliti saringan COVID-19. Justru kerajaan negeri meluluskan peruntukan sebanyak 1.2 juta ringgit untuk membina fasiliti berkenaan sekaligus memudahkan urusan rawatan lanjut pesakit tanpa perlu melintasi negara Brunei Darussalam. So, for Limbang, Yang Berhormat Ketua Menteri have approved 1.2 million uh, for us to build facilities at Limbang. And now it is in the progress of implementation. Tetapi tempat-tempat yang lain, seperti kita nak naik taraf di Miri, di Bentulu, di Sibu, di Kuching dan kita juga mencadang untuk mengadakan satu tempat saringan sama ada di betong ataupun di seriaman ada kita juga nak menaik taraf uh, Sarawak Hospital uh, Pusat Jantung kita di sini supaya uh, kita dapat reach our target of 5000 a day and reach our KPI that the result can come out within less than 24 hours now yang bertemu kembali Sarawak akan terus mengukuhkan kedudukannya sebagai penyumbang utama lada di Malaysia dengan penghasilan lada putih krim. Produk baru Lembaga Lada Malaysia MPB itu antara hasil lada yang paling berkualiti dengan nilai pasaran yang tinggi. Menurut Ketua Pengarah MPB Stanley Liu, dengan keluasan tanaman lada lebih 7,500 hektar di Sarawak, produk itu boleh dihasilkan dalam kuantiti yang banyak. Jelasnya MPB memfokuskan persaingan kepada penghasilan produk lada berkualiti yang mempunyai peluang lebih luas dan signifikan buat pekebun tempatan. Dia punya smell, fragrance is special. Dia punya taste, the spiciness is very different from other other types of uh, pepper produced in other country. So we are very different. At the same time, we are able to produce a pepper called creamy white pepper that the world do want this creamy white paper. So with that, we believe that we don't want to compete with the other countries in terms of uh, pricing, but we will look at different quality, different products as far as uh, uh, competitions with the other countries concerned. Menurut Stanley, pemprosesan lada di Sarawak dilaksanakan dengan sistematik, sesuai mengikut piawaian keselamatan makanan. Lada yang dikumpulkan di lapan pusat pembelian antaranya di Sungai Asap dan Bintulu akan melalui loji rawatan stim sebelum diasingkan untuk dijadikan produk hiliran. So, we do have buying centres and uh, we also have processing. We have wet and dry paper processing plant uh, at the back here. Uh, we have also what we call steam treated paper. In other words, this paper will go through the steam treatment to kill the pathogens, the bacteria, in you know. if you just dry the paper in the open field, uh, like I said just now, uh, then there could be some bacteria left. So if we go and send it through the steam treatment, then we'll kill a lot of the bacteria and uh, leave very little or no bacteria left. Okay? And we have this center in uh, this processing plants in Kuching, Cebu, uh, and Serike. and Kuching and Cebu have what we call the steam treated steam treatment plant. Melalui anak syarikat Sarah Spice Sendirian Berhad, produk hiliran lada MPB akan mula dipasarkan dengan imej produk yang baru bermula Januari 2021. Katanya ia akan menjadi nilai tambah untuk membantu pekebun serta pemain industri menerima kelebihan dan harga pembelian yang lebih menguntungkan. Okay. We have a new brand. We rebrand the whole thing. We are now in the process final stage of rebranding our Sarah Spice. We have also formed a a subsidiary company under Sarah Spice Sdn Bhd to do all this downstream value added product so that they will sell it to supermarket, grocery shop, you know, detail shop, uh, both in uh, Sarawak, Semenanjung, and also export to uh, overseas market. Okay, we will do all these things also. Well. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di ibu pejabat Lembaga Lada Malaysia MPB di Kuching untuk rekod Malaysia menghasilkan 30000 tan lada untuk jangka masa setahun dan penglibatan seramai lebih 35000 pekebun lada di seluruh negara. Daripada 7,700 hektar tapak penanaman lada, 98% pengeluaran adalah daripada negeri Sarawak. Setakat November 2020, harga belian lada di Sarawak mengikut wilayah dan grade bermula daripada RM6,000 dan boleh mencecah sehingga 25,001 25000 satu tan. Ini termasuk lada hitam dan putih grade 1 serta lada putih krim berkualiti ekspor. Malaysia dijangka mengalami twin demik atau pertembungan antara dua wabak iaitu influenza dan COVID-19. Demikian pendedahan pengurusi kumpulan influenza Malaysia Prof. Dr. Zamri Sekawi yang menjangkakannya berlaku hujung tahun ini. Katanya keadaan pandemik berkembar tentunya akan mencetus kebimbangan. Ini berikutan ia mungkin menyaksikan peningkatan jangkitan influenza dengan COVID-19 secara mendadak. Apa yang membezakan COVID-19 dan influenza adalah dari segi pencegahan di mana influenza boleh dicegah melalui vaksin dan ia telah terbukti selamat dan berkesan. Oleh itu, Zambari menasihati orang ramai terutamanya mereka yang berada dalam kategori berisiko seperti warga emas, pesakit penyakit kronik dan ibu mengandung supaya mendapatkan vaksin influenza memandangkan penyakit itu boleh dicegah menerusi suntikan vaksin. Baik, laporan itu tadi mengakhiri utama TVS malam ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Ingat kepada kita orang di semua di luar nun, jaga jarak kita orang dan patuhi SOP yang telah diberi oleh sidak KKM. Saya Kaya Zari Afindi. Benar kata Zarif ya. Dan sampai di situ aja utama TVS kali ini. Terus tetap bersama kami di utama TVS dan saluran 122. Assalamualaikum dan... Love my, my love. love. <laughs>